Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Penyiasat SPRM Peguam Najib bertikam lidah isu surat sokongan JV 1MDB abar. Perbicaraan 1MDB seorang pegawai penyiasat SPRM dan pasukan pembelaan Najib Razak bertikam lidah semasa perbicaraan rasuah 1MDB bernilai RM2.27 bilion hari ini terhadap bekas Perdana Menteri itu. Saksi ke-49 pendakwaan Nur Aida Harifin dan peguam bela Wan Azwan Aiman Wan Fakhruddin tidak bersetuju berhubung sama ada wujud penyalahgunaan kuasa atau tidak apabila Najib yang juga Menteri Kewangan ketika itu memperoleh kelulusan Kabinet Sebulat Suara untuk tertuduh mendatangani surat sokongan untuk 1MDB mendapatkan bon ES $3 bilion bagi membiayai usaha sama JV 2013 dengan Ahbar Investment PJS. Semasa prosiding di hadapan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, peguam bela itu membuat pemeriksaan balasnya dengan menyoal sama ada Najib melakukan salah guna kuasa walaupun Kabinet pada 13 Mac 2013 Sebulat Suara memberi kebenaran untuk dia menandatangani LOS untuk usaha sama 1MDB Ahbar JV. Pemeriksaan balas bermula apabila Nur Aida bersetuju dengan Wan Azwan bahawa berdasarkan bukti dokumen Najib tidak mempunyai kepentingan pribadi apabila Perdana Menteri ketika itu membentangkan memorandum di hadapan Kabinet untuk kelulusan pengeluaran LOS. Wan Azwan, tetapi anda menyebut bahawa kebenaran Kabinet LOS yang akan ditandatangani oleh Najib adalah salah, bahawa anda mengatakan bahawa Najib menandatangani LOS adalah satu tindakan salah guna kuasa. Nur Aida, betul. Wan Azwan, anda bersetuju bahawa kelulusan untuk menandatangani LOS telah diberikan oleh Kabinet kepada Najib semasa mesyuarat Kabinet pada 13 Mac 2013. Nur Aida, betul. Wan Azwan, oleh itu tiada salah guna kuasa kerana Najib mendapat kelulusan Kabinet Sebulat Suara. Nur Aida tidak setuju.